Hai, Assalamualaikum. Saya Adalah, ID untuk WALLMASTER. Hari ini saya akan ceritakan pasal desain kabinet dapur yang praktikal. Kedudukan sinki, dapur, pita ais dan ketuha memainkan peranan yang penting dalam sebuah dapur. Jadi, perkara yang pertama yang perlu dilakukan sebelum kerja renovation adalah menetapkan kedudukan barang-barang tersebut. First, sinki. Sinki paling sesuai berhadapan dengan tingkap dalam dapur. Ini bukan sahaja dapat memberikan keselesaan kepada pengguna, namun ia juga mengelakkan kelembapan dalam dapur, terutama sinki yang sering dalam keadaan basah. Cahaya matahari dan angin dari tingkap dapat mengeringkan sinki yang basah dengan lebih cepat. Ini juga salah satu cara untuk memanjangkan jangka hayat kabinet dapur anda. Second one is dapur, which is stove, lebih sesuai diletak berhampiran dengan sinki. Ini bukan sahaja dapat memudahkan pengguna, namun penyedot asap hood dapat mengeluarkan asap dari dapur dengan lebih cepat. Lokasi yang agak sesuai bagi dapur adalah 1.5 kaki ke 3 kaki jarak dari sinki. Jadi ruang antara sinki dan dapur adalah cukup untuk 2 orang pengguna untuk melakukan kerjanya di depan sinki dan dapur. For the third one is ketuha. Ketuha is oven, sejenis barang elektrik yang bervoltan tinggi. Ia tak sesuai kalau letak berhampiran dengan dapur. Biasanya jarak sekurang-kurangnya 3 kaki di antara dapur dengan ketuha adalah lebih samad bagi pengguna. Yang keempat ialah peti sejuk, salah satu barang yang paling besar dalam dapur. Kedudukan yang paling sesuai untuk peti ais adalah di hujung dapur supaya menjadikan keadaan dapur lebih luas. Mostly designer suka letak kabinet dinding di tepi peti ais supaya ia tutup tepi peti ais supaya hanya nampak pintu peti ais tu saja. Selalunya kita panggil storage ni is fridge unit. Okey, sekian saja info daripada saya dalam semasa minit.